bid'ah kaum Wahabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, kaum Wahabi lupa tak coba kaji pegang syariat Nabi, syariat Nabi kaji itu ayat dalam sembahyang harum usalli. Syariat Nabi kaji itu ayat dalam sembahyang harum usalli. Wahai kaum ulul Islam, ikut syariat Muhammad Nabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, hukum semua dibenci-benci urang jemaah. Azan sekali talikin masjid jika harta hadir beringat kemudian mati. Talikin masjid jika harta hadir beringat kemudian mati. Wali kaum turun Islam, ikut syariat Muhammad Nabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, ziarah kubur jika negara bid'ah datang tajukan duri. Urang menjudi jika nak sesat, berdoa berhaji kena pencuri. Urang menjudi jika nak sesat, berdoa berhaji kena pencuri. Wahai kaum ulul Islam, ikut syariat Muhammad Nabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, lafai sayyidina hana ajaran terawih lapan jika dapur Nabi. Kanduri Allah insana di bandar jika lemohat merupasi. Kanduri Allah insana di bandar jika lemohat merupasi. Wahai kaum ulul Islam, ikut syariat Muhammad Nabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, ikut ulama jika nak sesat, mengkawal jika Yahudi. Katanya pula yang bersalah hanya sesuai dengan sunnah Nabi. Katanya pula yang bersalah hanya sesuai dengan sunnah Nabi. Wahai kaum ulul Islam, ikut syariat Muhammad Nabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, mereka ikut sahabat jamaah. Kaum bid'ah kaum Wahabi, kaum Wahabi lepas takubah kaji pergabah syariat Nabi. Syariat Nabi kaji perayaan dalam sembahyang harum usalli. Syariat Nabi kaji perayaan dalam sembahyang harum usalli. Wahai kaum ulul Islam, ikut syariat Muhammad Nabi, mereka ikut sahabat jamaah.
balikin mengereje kuna harta hanya palingan hormati balikin mengereje kuna harta hanya palingan hormati wahai kaum umat Islam kita syariat Muhammad Nabi mereka itu sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahdi mereka itu sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahdi ziarah kubur jidul karapat bid'ah angkatan pajak kenduri orang menjadi kalau tak sesat ada amalan jikir pacuri orang menjadi kalau tak sesat ada amalan jikir pacuri wahai kaum umat Islam ikut syariat Muhammad Nabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahdi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahdi lepai sadina ada ajaran telah melapan jika Nabi kabur kabur sahaja Nabi baca juga lebaran baru apa sih kabur kabur sahaja Nabi baca juga lebaran baru apa sih wahai kaum umat Islam ikut syariat Muhammad Nabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahdi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahdi ikut ulama ikut kesesat mengkau malam ikut Yahudi lekas ulama bersalahan hanya sesuai dengan Nabi lepas itulah yang bersalahan hanya sesuai dengan Nabi wahai kaum umat Islam ikut syariat Muhammad Nabi mereka ikut